Seramai lebih 1.22 juta individu telah melengkapkan dua dos vaksin COVID-19 di negara ini di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan setakat semalam. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba memaklumkan seramai lebih 2.72 juta individu telah menerima dos pertama, menjadikan jumlah keseluruhan pemberian dos pertama dan kedua di negara ini sebanyak 3,944,987 dos. Berikut data harian vaksinasi COVID-19 mengikut negeri.